Boleh nampak tak saya punya screen? Semua tak percaya Nampak ni. doktor? Kalau saya conteng ni, awak nampak terus ke macam delay sikit? Nampak terus. Nampak Okay. Okay kelas, so saya tak nak bawa masa awak sebab nanti akan mengambil data awak pula sebab menunggu. So kita akan start kelas kita hari ni. So hari ni saya plan untuk buat membincangkan latihan Binomial Expansion. Latihan Binomial Expansion ni saya bagi dekat dalam GC dalam Google Classroom last class. Okay, our last class. Bukan last class. Sebelum kelas minggu lepas. Okay, so kita akan bincang latihan Binomial Series Expansion hari ni. So saya expect hari ni mungkin adalah hari terakhir untuk kelas kita because tomorrow saya nak awak gunakan masa untuk buat revision for test malam esok. Okay, so kejap lagi saya akan bagi tahu tentang test sebab tunggu orang lain masuk juga. So kita nak bincang exercise Binomial Series Expansion. Saya dah buka mikrofon ke? Okay. Okay, kita nak bincang exercise Binomial Series Expansion. So sebelum ni kita dah belajar tentang Taylor Series Expansion dengan menggunakan Taylor Theorem dan juga Maclaurin Series Expansion dengan menggunakan Maclaurin Theorem. So we have another expansion we call as Binomial Series Expansion, di mana Binomial Series Expansion ni pun adalah satu method untuk kita guna untuk kita expand sesuatu function. Okay, dia datang, idea of Binomial Series Expansion ni, dia come from a Pascal triangle formula. Di mana Pascal triangle formula ni kita guna untuk kita expand kalau kita ada function contohnya A tambah B to the power of 3 for example. Okay, so A tambah B to the power of 3 ni kita boleh expand. Okay, one of the cara adalah dengan darab. 1 tambah B ni darab lah 3 kali. Okay, kalau kita ada 1 tambah B kuasa 2 is easy sebab 1 tambah B kuasa 2 ni biasanya ada shortcut. Okay, A kuasa 2 tambah dengan 2 AB darab semua sekali tambah dengan B kuasa 2. Okay, tapi bila dia bermula dengan A tambah B kuasa 3, dia dah jadi macam susah sikit. Okay, awak kena expand ataupun kita menggunakan Pascal triangle. Okay, because kalau kita ada A plus B kuasa 3 ni, kalau kita nak expand satu-satu ni boleh lagi. Okay, awak darab dulu yang 2 ni, so awak akan dapat A square plus 2AB plus B square. Lepas tu darab pula dengan A plus B, buat satu-satu. Okay lagi. Tapi macam mana kalau kita ada A plus B to the power of 13 for example. Kita nak expand 13 kali. Okay, so Pascal triangle formula membantu kita untuk expand function yang macam ni lah, yang ada kuasa higher power. Okay, higher power. So kita boleh expand dengan menggunakan Pascal triangle formula. But then the withdraw ataupun the limitation, kekurangan Pascal triangle formula ni adalah dia hanya boleh digunakan untuk kita expand sesuatu function yang power dia adalah whole number dan juga positive number. Whole number ni nombor bulat dan juga positive number. Okay, selain daripada nombor bulat dan positive number, kita boleh nak guna Pascal triangle. Itu dia punya limitation dia. So we come up with the formula, or we call as a binomial series expansion. Okay, untuk kita expand sesuatu function yang lebih general, apa-apa form of function. Okay, tetapi kita kena make sure yang every time kita expand kita punya function menggunakan binomial series expansion, our function must be in the form of 1 plus x to the power of n.
Okay. X ni nombor bulat ke, nombor tak bulat ke, positif ke, negatif ke, N ni bulat ke, tak bulat ke, positif ke, negatif ke, tak ada masalah. Okay. But you need to make sure that the number in front here must be 1. Kita kena make sure number dekat depan ni mesti 1. Baru kita boleh guna binomial series expansion. Okay, dia lebih general tapi dia ada syarat. Okay, di mana coefficient dekat depan ni mesti kena sama dengan 1. Okay. Kelas dengar tak saya punya suara? Dengar, Doktor. Alright. So, bila kita nak guna binomial series expansion, syarat dia kita punya function mesti dalam bentuk 1 tambah x to the power of n. So, the important value yang awak kena tahu adalah value of x and value of n. Okay, so kita kena tahu value of x dengan value of n because dua value ni yang kita akan masukkan ke dalam binomial punya expansion. Okay, and our binomial expansion can be written as 1, dia start dengan 1, plus dengan nx, n darab dengan x, plus dengan n darab dengan n minus 1 bahagi 2 factorial x square. Okay, plus dengan n darab dengan n minus 1 darab dengan n minus 2 bahagi 3 factorial x cube plus dengan dot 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 because this one also infinite series yang tak ada penghujung. Okay, so saya dah bagi tahu kenapa sebelum ni series kita ni panjang. Okay, because semakin panjang awak punya expansion, awak akan dapat approximate value yang semakin close dengan the real value. Okay, kita akan dapat nombor approximate yang semakin dekat dengan jawapan sebenar. Okay, siapa yang tak mute-kan awak punya ni? Okay, so sekarang ni kalau awak tengok the pattern, okay, the pattern, bila kita nak expand more than x to the power of 3, kita tengok pattern dia. Okay, if we have x to the power of 3 here, you see, we will divide by 3 factorial and you have 3 term in the numerator. First term, second term, and third term. Kenapa awak mute saya? Tak dengar suara saya ke? Sekarang dengar tak suara saya? Dengar, Doktor. Ada orang termute saya. Okay. Bila kita ada x kuasa 2, bawah ni ada 2 factorial dan awak ada 2 term. Okay. Kita ada x kuasa 1, bawah ni sebenarnya ada 1 factorial tapi tak tulis kerana 1 factorial sama dengan 1 dan kita ada 1 term. So if we want to expand more, okay, katakan kita nak expand sampai x kuasa 4. Okay. So dekat bawah ni bahagi dengan 4 factorial. Dekat atas ni mesti kena ada 4 term dan dia bermula dengan n. Okay, so n minus 1, n minus 2, n minus 3. Okay, so awak ada 4 term kat sini. 1, 2, 3, 4. Okay, so samalah kalau kita nak expand more to the power of 5. Okay, so to the power of 5, x to the power of 5, kita akan divide dengan 5 factorial. Atas ni kena ada 5 term. Start dengan n. n minus 1, n minus 2, n minus 3, n minus 4. Okay, so this one is the pattern untuk binomial series expansion. So if you see in binomial series expansion, hanya ada 2 value yang sangat penting, iaitu value of n dan value of x. 2 value ni yang sangat penting because dalam formula ataupun dalam expansion of binomial, okay, 2 value ni yang kita perlukan, n dan x. N dan x. Okay, 2 value ni yang kita perlukan untuk kita dapatkan binomial series expansion. Tapi yang tak mutekan awak punya ni. Okay, so untuk soalan yang pertama, kita tengok
So dia given the binomial series expansion. So dia bagi kita binomial series expansion dekat sini. So find the first four term of the binomial series expansion for function 1 over punca kuasa 1 tambah dia. So our question, the first question is to find the binomial expansion for the function 1 over punca kuasa 1 plus 2x. So the first thing, okay, bila awak dapat soalan macam ni, benda pertama yang awak kena buat adalah be relax. Jangan kelang kabut. Okay, tengok slow-slow. Kita tahu bila kita nak menggunakan binomial series expansion, our function must be in the form of this one, 1 plus x to the power of n. Tak boleh ada fraction, tak boleh ada square root. So kita kena tukar. Fraction kena tukar jadi bukan fraction, square root kena tukar dia jadi power. Kita buat satu-satu. Okay, so macam mana kita nak tukar square root dia jadi power? We know that if we have square root, then it's equal to the power of 1 over k. So from here, you will get 1 over 1 plus 2x to the power of half. Settle satu masalah, dah tak ada dah square root. Okay. Masalah kedua adalah we cannot have fraction. It must be in the form of 1 plus x to the power of n. Okay, so macam mana awak nak hilangkan fraction? You know that you always can bring the denominator naik ke atas. Okay, so bila kita bawa denominator naik ke atas, kita akan ada satu ke atas ni darab dengan whole thing in the bracket 1 plus 2x, tapi kuasa dia akan jadi negative 1 over 2. Okay, dan satu darab dengan bracket ni tak ada masalah, hilanglah satu ni. Okay, sama je. So 1 plus 2x to the power of negative 1 over 2. So now awak punya problem dah pun selesai. Okay, so awak tahu yang bila kita nak guna binomial series expansion, it must be in the form of 1 plus x to the power of n. Okay, because we want to know what is the value of x and n. And by comparison, you directly can see that your x is equal to 2x. So just catat kat sini. X equal to 2x. And your n now is equal to negative half. So your n is equal to negative half. Okay, so bila awak dah ada dua value ni, x dengan n, you can use the series, the binomial expansion untuk cari expansion for this function. Okay, but then make sure depan ni mesti kena 1. Alright, so now kita nak guna binomial series expansion dan dia suruh kita expand sampai the first 4 term. So macam mana nak kira first 4 term? Dia kira daripada term yang pertama. Satu ni kira satu first term. So this one is first term, this one is second term, third term and fourth term. Okay, kalau saya punya cara nak ingat, kalau dia kata first fourth term, saya kurangkan 1. So sampai x kuasa 3. Kalau first 5 term, sampai x kuasa 4. Kalau first 6 term, sampai x kuasa 5. Kalau first 2 term, sampai x kuasa 1. Kurang 1 daripada term yang dia minta. Alright, so now dia nak first 4 term, so sampai x kuasa 3. So we want to expand until x to the power of 3. So saya tulis expansion dia dekat sini. Okay, to expand 1 x to the power of n, the expansion is 1 plus nx plus n minus 1 divided by 2 factorial x squared plus n minus 1 n minus 2 divide 3 factorial x cubed. So dia nak sampai first 4 term. So now apa yang kita kena buat, just to substitute, gantikan nilai n dan nilai x dalam expansion ni. Kita dah tahu dah n dengan x kita. So kita ganti. Okay, so x kita adalah 2x. So we have now 1 plus 2x. N kita adalah negative half. Okay, it's because of we are finding the expansion of 1 plus 2x to the power of negative half. So the expansion will be 1 plus n multiplied by x. So your n is negative 1 over 2. Your x is 2x. Just gantikan nilai. Okay, buat dulu yang ni. Gantikan nilai dulu. So plus dengan n darab dengan n minus 1. So your n is negative 1 over 2 darab dengan negative 1 over 2 minus 1. Okay. Bahagi dengan 2 factorial. 2 factorial is 2. X to the power of 2. So your x is 2x. Don't forget. Okay. Your x is 2x. Alright. Plus. Okay. Yang ketiga ni kita ada n minus 1, n minus 2. So our n is negative half. N minus 1 is negative half minus 1.
Okay. Yeah. Okay. N minus 2 is negative half minus 2 divided by 3 factorial. So your 3 factorial is equal to 6. Okay, x cubed. So x is 2x. So 2x to the power of 3. So now actually you have done with the binomial expansion. Awak dah siap pun binomial expansion awak. Okay, kalau awak tinggalkan jawapan macam ni pun awak dah dapat markah. Okay, but then it's just the matter of we simplify the equation. Apa yang kita boleh simplify, kita tengok. Yang ni kita boleh cari nilai ni. Boleh tekan calculator, boleh cari nilai. Okay, ini apa nilai dia. Okay, so kita akan dapat jawapan kita is equal to 1. Okay, negatif dengan positif is negatif. Half darab dengan 2 is 1. So you have 1 minus x. Okay, so kalau awak tekan calculator ni, awak akan dapat negatif half. Negatif half darab dengan negatif half minus 1 bahagi dengan 2. So you will get 3 over 8. Okay, so plus 3 over 8. Dekat sini 2x kuasa 2. So 2 kuasa 2 is 4. Okay, x kuasa 2 is x square. Alright, plus dengan, so settlekan yang ni. So you have negative half darab dengan negative half minus 1 darab dengan negative half minus 2. Okay, bahagi dengan 6. So you will get negative 15 over 16. Okay, dalam kurungan ni 2 kuasa 3. So 2 kuasa 3 adalah 8. X kuasa 3 adalah X kuasa 3. Okay, so kita tengok apa yang boleh simplify. This one 4 and 8 tinggal 2 kat sini. This one 8 and 16 also tinggal 2 kat sini. So the final answer you will get is 1 minus x plus 3 over 2x square. Okay, minus 5 over 2 x cubed. So this one is the expansion. Positive and negative will give you negative. Okay, so this one is the expansion of function 1 over square root of 1 plus 2x by using the binomial series expansion. Alright, so kita tengok soalan yang kedua. Dia suruh kita cari the first four term of the binomial series expansion for 2 plus x to the power of 4 power of 5. Okay, so kita nak cari expansion untuk function nombor 2, 1 plus 2 is 2 plus x to the power 2 plus x to the power of 4 power of 1 over 5. Okay, kelas. So, tadi saya cakap dengan awak untuk kita guna binomial series expansion, the form of equation or function must be in the form of 1 plus x to the power of n. So, sekarang kita punya coefficient kat depan ni, constant kat depan ni is not 1. So, we need to construct, we need to do something so that dia punya equation adalah 1. Okay, kalau kita ada contohnya 4 tambah 8x. Okay, kita boleh faktorkan sesuatu nilai daripada equation ni. Faktorkan tu maksudnya we take out one common value. Satu value yang dikongsi bersama. Okay, kalau awak tengok dekat 4 tambah 8x ni, dia kongsi bersama value 4. Okay, kalau kita keluarkan 4, dekat sini akan tinggal 1 tambah dengan 2x. Looks like we divide everything inside with 4. So 4 divided by 4 is 1. 8x divided by 4 is 2x. And we take out the 4 outside. Kita buat keluar. Okay, because bila kita darab semula, 4 darab 1 kita akan dapat 4. 4 darab 2x kita akan dapat 8x. Ini adalah pemfaktoran. Okay, but then if we don't have the common number, for example, if we have 5 plus with 13x. Okay, kita tak ada common number, but then we still can factorize some value from this one.
Okay, katakanlah kita nak factorize 5, kita nak bawa keluar 5. Okay, so bila kita nak bawa keluar 5, dalam kurungan ni kita kena bahagi dengan 5. Okay, so 5 bahagi 5 1 tambah 13 bahagi 5, 13/5. Okay, bila awak darab semula ke dalam, 5 darab dengan 1 you will get 5 plus 5 darab dengan 13/5 is 13x. Dia dapat balik yang asal. Okay, so ini adalah kaedah pemfaktoran di mana kita bawa keluar sesuatu value yang kita anggap is a common value among the elements in the bracket. Okay, so sekarang kita ada 2 plus x to the power of 4 to the power of 1/5. We know that kita nak depan ni mesti kena 1, so kita kena bawa keluar 2. Tapi awak jangan lupa, everything happen in the bracket of 1/5. Semua ni berlaku dalam bracket 1/5. Bracket 1/5 mesti ada kat luar. Okay, so sekarang kita nak bawa keluar 2. So bila kita bawa keluar 2, maksudnya everything in the bracket here kita bahagi dengan 2. So 2 bahagi 2 is 1 dekat dalam. Tambah dengan x to the power of 4 bahagi dengan 2 is x to the power of 4 divided by 2. Macam ni. Okay, so sekarang kalau awak ingat law of exponent, if you have contohnya 4x to the power of 3, power of 3 ni adalah milik kedua-dua ni dalam kurungan ni. Dia akan jadi 4 power of 3 x power of 3. Okay, so we will have 64x cubed, for example. Another example, if we have, for example, 15x to the power of half, for example. Okay, 25x to the power of half. Power of half ni adalah milik 25 and also milik x. Kenapa? Because in between of the 25 and x, there is a multiplication operation. Okay, darab. Okay, so dia akan jadi 25 kuasa setengah x kuasa setengah, and we know that kuasa setengah is punca kuasa. So 25 punca kuasa is 5 punca kuasa x. Okay, so sama juga dengan kes kita tadi, because we have the power of 1/5 outside. So power of 1/5 ni actually is milik 2 dan milik kurungan. Because di antara 2 dan kurungan ni ada multiplication process. So bila awak tulis, dia akan jadi 2 kuasa 1/5 1 tambah x 4/2 kuasa 1/5. Okay, sampai sini boleh ke kelas? Faham tak macam mana saya dapat sampai sini? Faham, Doktor. Okay, so sekarang 2 kuasa 1/5 ni is just a constant. Awak tak perlu buat apa-apa. Okay, yang kita kena buat sesuatu adalah pada kurungan ni. 1 tambah x kuasa 4/2 kuasa 1/5 ni. 1 tambah x kuasa 4 bahagi 2 kuasa 1/5 ni, kita nak cari expansion dia. 2 1/5 ni kita biar dulu kat sini. Okay, biar dulu kat situ. Dia adalah constant, tak ada masalah apa-apa. So sekarang kita nak expand this function. So we want to expand 1 plus x 4/2 to the power of 1/5. We know that untuk kita expand by using binomial expansion, it must be in the form of 1 plus x to the power of n. So now awak boleh directly compare. Okay, your x is equal to now x to the power of 4/2. Okay, so your x is equal to x to the power of 4/2. And your n is equal to 1/5. Okay, so bila awak dah ada nilai x dan nilai n, awak boleh masukkan dalam binomial expansion. So our binomial expansion adalah 1 plus x to the power of n is equal to 1 plus nx plus n minus 1 divided by 2 x squared plus n minus 1 n minus 2 divided by 6 x cube. 6 ni adalah 3 factorial lah, saya terus tulis. So now kita masukkan nilai n dan x kita. So we have 1 plus
X to the power of 4 over 2 kuasa 1/5 equal to 1 plus, so N kita adalah 1 over 5. X kita adalah X to the power of 4 over 2. Okay, plus dengan N kita adalah 1 over 5. N minus 1, so we have 1 over 5 minus 1. Divide by 2, X square, so our X is X to the power of 4 over 2 square. Okay, plus dengan N kita adalah 1 over 5. N minus 1 is 1 over 5 minus 1. N minus 2 is 1 over 5 minus 2. Okay. Bahagi dengan 6. X cube. So our X is X to the power of 4 over 2 kuasa 3. So sekarang ni awak dah masukkan ke dalam formula. Okay. So now it's just the method of simplified. Okay. So yang awak nak kena cari nilai adalah ini. Dan juga ini kita boleh tekan kalkulator. Okay. So kita ada 1 plus 1 over 5 darab 1 over 2 is will be 1 over 10 X to the power of 4. Okay. Minus with, plus with, so boleh tekan calculator. 1 over 5 darab 1 over 5 minus 1. 1 over 5 darab 1 over 5 minus 1. Okay. Bahagi dengan 2. So you will get negative 2 per 25. Okay, dalam kurungan ni X kuasa 4 kuasa 2, you will get X kuasa 8. 2 kuasa 2 will be 4. Okay. Tambah dengan, okay, next is 1 over 5 darab dengan 1 over 5 minus 1. Okay, darab dengan 1 over 5 minus 2. So you will get, bagi dengan 6, you will get 6 over 1 to 5. Okay, dalam kurungan ni X kuasa 4 kuasa 3 will be X kuasa 12. 2 kuasa 3 is equal to 8. Okay. So apa yang kita boleh simplify lagi, 2 dengan 4 ni boleh simplify, tinggal 2 kat sini. Okay, 6 dengan 8 ni pun boleh simplify, sini 3, sini 4. Okay, so you will get the final answer is 1 plus 1 over 10 X to the power of 4. Okay, positive and negative, it be negative 1 over 50 X to the power of 8. Okay, plus with 3 over 500 X to the power of 12. So this one is the binomial expansion. Okay, so jangan lupa, this one is the binomial expansion for your function. Okay, but tadi kita ada 2 kuasa 1/5 dekat depan. So apa kita kena buat? We just need to multiply all the expansion dengan 2 kuasa 1/5. Okay, so 2 kuasa 1/5 ni kalau kita tulis dia jadi 2 punca kuasa 5. Okay, so sama ada awak nak multiply ke dalam atau awak nak letak dekat luar macam ni je pun boleh. Okay, so 2 kuasa 1/5 mesti kena ada dekat luar. Darab dengan the expansion which is 1 plus 1 over 10 X to the power of 4 minus 1 over 50 X to the power of 8 plus 3 over 500 X to the power of 12. So nak biar macam ni pun okey, tapi yang ni kena ada kat depan. Sebab tadi kita ada constant ni dekat depan kita punya function. Alright. Okay class, so next is find the first bottom of the binomial series expansion. Okay, tengok punca kuasa 3, 1 tambah X kuasa 4. Okay, so kita ada function kita nombor 3 adalah punca kuasa 3, 1 tambah X kuasa 4. Okay, awak tukarkan dia jadi kuasa, so awak akan dapat is equal to 1 plus X to the power of 4 kuasa 1 over 3. Okay, so directly kalau awak tengok, awak compare dengan 1 plus X to the power of N. Okay, directly awak nampak your X is equal to X over 4. X equal to X over 4. X equal to X to the power of 4. And N is equal to 1 over 3. So N is equal to 1 over 3. So you just need to masukkan dalam the expansion nilai N dan X dan cari the expansion of this function. Okay, so ini untuk soalan nombor 3. Sekarang saya nak pergi ke soalan nombor 2.
Ini adalah soalan nombor 2. By using binomial series expansion, find cubic root of 1 plus x to the power of 3 up to the term containing x to the power of 4. Okay, so kita guna binomial series expansion untuk kita cari function 1 tambah x over 3 punca kuasa 3 sampai term yang ada x kuasa 4. So let's write the expansion of binomial. So 1 plus x to the power of n is equal to 1 plus nx plus n darab n minus 1 bahagi 2 factorial x square plus n darab n minus 1 darab n minus 2 bahagi dengan 3 factorial x cube plus n darab n minus 1 darab n minus 2 darab n minus 3 bahagi dengan 4 factorial x to the power of 4 sebab dia nak sampai x to the power of 4. So ini adalah expansion kita kena masukkan nilai. But then before kita boleh cari expansion, kita kena tahu dulu apa dia value of x dan n. Okay, so sekarang function awak adalah punca kuasa 3 1 tambah x over 3. Okay, so punca kuasa 3 ni awak tukar dia jadi kuasa, dia akan jadi 1 tambah x over 3 kuasa 1 per 3. So bila kita compare dengan kita punya 1 plus x to the power of n, directly we know that our value of x is equal to x over 3. So tulis kat sini x equal to x over 3 dan n kita is equal to 1 over 3. So n is equal to 1 over 3. Okay, so now awak dah ada nilai x dan n, awak boleh masukkan saja dalam formula. So let's masukkan dalam the expansion. So you have 1 plus x over 3 to the power of 1 over 3, okay, equal to 1 plus, okay, n darab x. So n kita adalah 1 over 3, x kita adalah x over 3, okay, n darab n minus 1 bahagi 2. So n darab n minus 1 adalah 1 over 3 darab 1 over 3 minus 1 divide by 2. Okay, x square. So your x is x over 3 square. Okay, tambah n darab n minus 1 darab n minus 2 bahagi 3 factorial. So tambah n. N kita adalah 1 over 3 darab dengan n minus 1. So 1 over 3 minus 1 darab dengan n minus 2. So 1 over 3 minus 2 divide by 3 factorial. So 3 factorial is equal to 6. Then we have x to the power of 3. So x to the power of 3 adalah x over 3 kuasa 3. Okay. Dan the last one, we have n darab n minus 1 darab n minus 2 darab n minus 3 bahagi 4 factorial. So n is 1 over 3. N minus 1 is 1 over 3 minus 1. N minus 2 is 1 over 3 minus 2. N minus 3 is 1 over 3 minus 3. Okay, bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 24. Okay, darab dengan x kuasa 4. So your x is x over 3 to the power of 4. Okay, class. So sampai sini you have done with the expansion. Now we just need to simplify. Okay, so awak kena cari nilai ni. Awak kena cari nilai ni. Dan awak kena cari, tekan calculator, cari nilai. So now apa yang kita dapat adalah 1 plus x over 3 kuasa 1 over 3 is equal to 1 plus 1 over 9x. Okay, so 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1. Okay, bahagi dengan 2. So you will have here negative 1 over 9. Okay, dalam kurungan ada x bahagi dengan 3 square is 9. Okay. Plus, so kita cari yang ini pula. So 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 darab dengan 1 over 3 minus 2. Okay. So bahagi dengan 6. You will get 5 over 81. Dalam kurungan kita ada x kuasa 3. So x kuasa 3. 3 kuasa 3. So 3 kuasa 3 adalah 27. Okay.
Dan the last one, cari value this one. So you have 1/3 darab dengan 1/3 minus 1. Okay, darab dengan 1/3 minus 2. Darab dengan 1/3 minus 3. Okay, bahagi dengan 24. So you will get negative 10/24. Okay, dalam kurungan kita ada X kuasa 4. So X kuasa 4. 3 kuasa 4. So 3 kuasa 4 sama dengan 81. Okay, so now kita simplify lagi. 1 tambah 1/9x. So this one 9 times 9 will be negative 1/81x square. Okay, so this one 5 darab 81 berdarab dengan 27. So 81 darab dengan 27 is equal to plus 5/2187x to the power of 3. So plus and minus will be minus. Okay, so atas ni kita ada 10/243 darab 81 19683 x to the power 4. So this one is the expansion. Okay, sampai sini sebenarnya awak dah buat pun expansion ni. Okay, yang ini cuma simplify. Okay, awak boleh simplify setakat mana yang awak rasa awak yakin. So awak simplify the equation. Alright. Now next soalan minta kita approximate the value of 1.1 to the power 1.1 punca kuasa 3. So tadi kelas kita cari the binomial expansion, this one, the binomial expansion of 1 plus x over 3 to the power of 1/3. Sekarang soalan minta kita estimate value punca kuasa 3 1.1. Okay, dia minta kita estimate value punca kuasa 3 1.1. Yang kita ada ni adalah punca kuasa 3 1 plus x over 3. Ini expansion dia. Okay, so macam mana awak nak buat? Awak tengok dia sama je punca kuasa 3 dua-dua pun. Cuma sekarang kita perlu cari apa dia value of x yang memberikan keseluruhan value ni equal to 1.1. So caranya adalah awak samakan. Ambil yang ini. Okay, 1 tambah x over 3 is equal to 1.1. So x over 3 is equal to, bawa 1 ni pergi sebelah. So dia jadi 1.1 minus 1. Okay, so x over 3 is equal to 1.1 minus 1 is 0.1. So x equal to 0.1 darab 3 is 0.3. Okay, so maksudnya untuk awak dapat bahagian dalam ni equal to 1.1, awak punya x ni kena 0.3. So apa yang awak kena buat? Gantikan 0.3 ke dalam awak punya expansion ni. Okay, so dia akan jadi 1 plus 1/9 darab dengan 0.3 tolak 1/81 darab dengan 0.3 kuasa 2 tambah 5/2187 darab dengan 0.3 kuasa 3 tolak 10/19 0.3 kuasa 4. Ini cara kita nak estimate value punca kuasa 3 1.1. Okay, ini cara dia. Okay, so just masukkan nilai x sama 0.3. So awak akan dapat, tekan calculator nanti, awak akan dapat the estimate value is equal to 1.03228. So this is how you estimate the value of sesuatu function, okay, dengan menggunakan expansion yang kita dah cari. Okay, so ini adalah untuk soalan nombor 2. Okay, so sekarang kita nak tengok soalan nombor 3. So soalan nombor 3 ni saya akan bantu awak sampai awak jumpa x dengan n. Okay, sampai kita tahu apa nilai x dan n. So later awak just boleh masukkan saja dalam expansion. So kita tengok 3 ni kita ada x tolak punca kuasa x to the power of 4. Okay, sekarang kita nak kena tukar dia supaya dia dapat dalam bentuk 1 tambah x to the power of n. Okay, dekat depan ni mesti kena 1. Okay, so kalau awak tengok macam mana nak dapat 1, kita kena keluarkan x. Okay, dan ingat semua perkara berlaku dalam kurungan kuasa 4.
Okay. So kita keluarkan X. So dalam kurungan ni, kita bahagi dengan X. So X bahagi X kita akan dapat 1. Tolak. Okay. Punca kuasa X bahagi X. Punca kuasa X adalah kuasa setengah. So kuasa setengah bahagi dengan X. Ini sama dengan X kuasa setengah tolak 1. Okay. Kalau masih ingat law of exponent, bila kita ada bahagi, kuasa dia kita akan tolak. Kalau kita ada darab, contohnya X kuasa 3 darab X kuasa 2, dia akan jadi kuasa ni kita akan tambah X kuasa 5. Okay, so sekarang kita ada X setengah bahagi dengan X. So setengah tolak 1 sama dengan negatif setengah. So we have here X kuasa negatif setengah. Okay, semua berlaku dalam punca dalam kuasa 4. So now kuasa 4 ni milik siapa? Kuasa 4 ni adalah milik X dan juga milik kurungan. So kalau awak tulis balik, dia akan dalam bentuk X kuasa 4 darab dengan 1 tolak X kuasa negatif setengah kuasa 4. Okay. So X kuasa 4 ni awak tak perlu buat apa-apa sebab dia seorang-seorang kat situ. X kuasa 4 tak ada efek apa-apa. Apa yang awak kena buat adalah mencari expansion of this function. Okay, so kita nak cari expansion of 1 minus X kuasa negatif setengah to the power of 4. So kita compare dengan 1 plus X to the power of N. So directly kita nampak yang nilai X is equal to whole thing here. Ambil sekali sign dia sebab sign kat sini positif kan. So X kita adalah negatif X kuasa negatif setengah dan N kita adalah 4. So bila awak dah ada X, dah ada N, awak just masukkan sahaja value X dengan value N ini ke dalam binomial expansion. Okay, dia cakap dia nak first 4 term, so masuknya sampai X kuasa 3. Masukkan saja sampai X kuasa 3 untuk this value X equal to negative X over half dengan X equal to negative X power of negative half dengan N equal to 4. Okay, so awak akan dapat expansion dia last kali. Ni awak boleh buat sendiri Saya bantu sampai dapat X dengan N. So last answer will be 1 minus 4X to the power of negative half. Okay, tambah dengan 6X to the power of negative 1. Tolak dengan 4X to the power of negative 3 over 2. So ini adalah jawapan untuk expansion ini. Okay. Tapi jangan lupa, tadi kita ada X kuasa 4 dekat depan ni. So kita kena darab dengan X kuasa 4. Darab dengan whole expansion here. 4X kuasa negative half plus 6X kuasa negative 1 minus 4X kuasa negative 3 over 2. Okay, so sama ada awak tinggalkan jawapan macam ni ataupun awak nak darab X kuasa 4 ni ke dalam satu-satu pun boleh, tak ada masalah. Tapi jangan lupa because X kuasa 4 ni kita ada kat depan tadi. Okay, so ini untuk 3, 1. So 3, 2 adalah 3 per punca kuasa 9 tambah X. Okay, so kita ada punca kuasa 3 over punca kuasa 9 tambah X. 3 bahagi dengan punca kuasa 9 tambah X. Okay, so buat satu-satu, tukarkan dulu punca kuasa jadi kuasa. So dia akan jadi 3 over 9 tambah X kuasa 1/2. Dan bawa dia naik atas, so dia akan jadi 3 darab 9 tambah X kuasa negatif 1/2. Okay, so sekarang 3 kat depan tu biar je dulu, dia tak ada efek apa-apa. Kita kena settlekan yang this one dulu. Okay, kalau awak tengok dia adalah 9 tambah X kuasa half. Okay, kita nak kena jadikan dia 1 dekat depan ni. So 3 ada dekat depan. Okay, dalam kurungan negatif half, kita keluarkan 9. Keluarkan 9, so dalam kurungan ni tinggal 1 tambah X per 9. Okay, untuk ni 9 bahagi 9, 1. X bahagi 9, X per 9. Okay, dan jangan lupa semua berlaku dalam kurungan negatif half. So, negatif half ni adalah milik 9
dan juga 1 tambah X kuasa 9. So, bila kita tulis balik, kita ada 3 dekat depan kat luar. Okay, lepas tu kita ada 9 darab dengan 9 kuasa negatif half darab dengan 1 tambah X per 9 kuasa negatif half. Okay, so class, this one is only constant. Okay, kita akan cari nilai dia. Yang awak kena expand adalah this part. Kena expand this part dengan menggunakan binomial expansion. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, 9 kuasa negatif half ni, kalau kita bawa turun, dia akan jadi 1/9 kuasa half. Kita bawa turun balik sebab dia negatif power. Okay, 9 kuasa half adalah 1 per punca kuasa 9. Okay, so kita akan dapat 3 darab dengan 1/3. So habis. Okay, maksudnya nilai ini equal to 1. So tak nampak dah. So awak cuma tinggal 1 tambah X over 9 to the power of negative half untuk awak expand dengan menggunakan binomial expansion. So if we compare dengan the general form 1 plus X to the power of N, directly awak nampak nilai X awak is equal to X over 9. Okay. Dan awak punya N is equal to negative 1 over 2. So kita masukkan X dengan N ni ke dalam expansion sampai dia nak sampai X kuasa 3. So masukkan dalam expansion. So awak akan dapat binomial expansion. Okay, tak perlu darab dengan apa-apa constant kerana nilai constant ni kita dah tengok dia equal to 1. Alright, so ini untuk nombor 2. Untuk nombor 3, kita ada X square minus 1 over X to the power of 5. Okay, kita ada yang ini jawapan akhir awak. Awak akan dapat nombor 2 ni. Awak akan dapat 1 tolak X over 18 tambah 1 over 216 X square minus 5 over 11664 X cube. Okay, ini. So, boleh try. Later boleh try yang this one. So, nombor 3 kita ada X square minus 1 over X to the power of 5. So, kita ada X square minus 1 over X to the power of 5. X square minus 1 over X to the power of 5. Okay, class. So, kita ada function X square minus 1 over X to the power of 5. Okay, remember we need to make sure that kita ada dalam bentuk 1 plus X to the power of N. So, kita nak jadikan dia 1, kita kena bahagi dengan X square. Everything happen in the bracket of power 5. Okay, so kita bawa keluar X square kat luar. Dalam ni tinggal 1 tolak dengan 1 per X bahagi X square. Okay, so dia akan jadi 1 per X darab dengan 1 per X square. Okay, so awak akan dapat 1 per X kuasa 3. 1 per X kuasa 3. Okay, so kuasa 5 ni adalah milik X kuasa 2 kat luar dan milik kurungan. So, bila awak tulis, awak akan dapat X kuasa 2 kuasa 5. Lepas tu kurungan 1 minus 1 over X cube kuasa 5. Okay. Kuasa 5 ke kuasa 1 per 5? Kuasa 5. Alright. So, X kuasa 2 kuasa 5 adalah X kuasa 10. So, kita ada 1 minus 1 over X cube kuasa 5 dekat sini. So, X kuasa 10 ni tak payah buat apa-apa sebab dia seorang-seorang kat situ. Yang awak kena buat adalah mencari expansion of this function. Okay. So, awak nak cari expansion of this function. When you compare, you nampak your value of X is equal to negative 1 over 3, 1 over X cube. Okay, and the value of N is equal to 5. So, masukkan nilai X dan N ini ke dalam expansion. Okay, so awak akan dapat expansion of the function. Awak akan dapat expansion of the function. Masukkan sahaja X equal to negative 1 over X kuasa 3, N equal to 5 ke dalam binomial expansion. So, awak akan dapat awak punya function. Okay, so bila awak cari function tu nanti, awak akan dapat jawapan dia adalah
Lepas awak masukkan dalam binomial, awak akan dapat jawapan dia adalah 1 tolak 5 per X kuasa 3 tambah tolak 10 per X kuasa 9. Ini adalah jawapan untuk expansion, binomial expansion for this function. Tapi jangan lupa dekat depan tadi kita ada X kuasa 10. So expansion ni semua kita kena darab dengan X kuasa 10. So jawapan dia akan jadi X kuasa 10 dekat luar. 1 tolak 5 per X kuasa 3 tambah 10 per X kuasa 6 tolak 10 per X kuasa 9. Ataupun kalau awak nak darab masuk dalam satu-satu pun boleh, tak ada masalah. Boleh tinggal mana-mana jawapan. But then jangan lupa ada X kuasa 10 dekat depan dan ini adalah the function yang awak nak kena cari binomial expansion dia, di mana value of X is equal to -1 over X to the power of 3 dan value of N is equal to 5. So masukkan this value ke dalam expansion. Awak akan dapat this jawapan. And the final darab dengan X kuasa 10. So itu untuk question number 3. So this one is the exercise for binomial series expansion. So kalau awak tengok final, dia punya pattern soalan sama je sejak tahun. Sama ada dia akan tanya awak binomial ataupun Taylor ataupun Maclaurin, tapi dia punya pattern lebih kurang sahaja. So kita belajar tiga jenis series dalam chapter yang terakhir, iaitu Taylor, Maclaurin dan binomial series, dan series ni memang akan masuk dalam final lah. Termasuk dengan kita punya test. So test 2 esok malam, awak akan buat test 2 esok malam. Topik yang masuk adalah equation of line dan equation of plane dan juga series. So series ni ada daripada 3 mungkin masuk 2 series lah. So awak kena tengok latihan series. Dan tengok-tengok pasir sebab pattern soalan dia sama. In fact, soalan-soalan yang saya bagi awak dekat Google Classroom pun adalah soalan yang datang daripada pasir. So sebelum kita tamatkan kelas kita, saya nak buat revision sikit tentang equation of line dan equation of plane. Just for preparation for your test, also for final. So kita tengok satu contoh soalan untuk equation of line dan equation of plane. So let L1 and L2 be line represented by parametric equation L1 equal to X equal to 1 plus 2T, Y sama dengan 3T, Z sama dengan T, and L2 equal to X equal to 5S, Y equal to 5 plus S, dan Z equal to 5 plus 3S. Kelas. So ini semua adalah parametric equation untuk line 1. Dan yang ini adalah parametric equation untuk line 2. So kita ada dua line 1 dan line 2. Parametric equation line 1 dah diberi warna kuning dan parametric equation untuk line 2 dah diberi yang warna hijau. So soalan tanya, dia suruh kita cari equation of the line that passes through point A and parallel to L1. So dia suruh kita cari equation of line, persamaan line yang melalui point A. So katakanlah point A ni 1, -2, -3. Dia ada point dekat atas garis dan dia kata parallel, selari dengan garisan L1. So selari ni dia boleh jadi dua bentuk, sama ada bentuk macam ni ataupun bentuk satu garis. Dekat sini ada dua line yang berbeza. Sebab dia selari, so dia berada dalam satu barisan yang sama. Ataupun bentuk dia macam ni. So ini pun kita panggil dia sebagai parallel, selari. So kalau awak masih ingat kita belajar sebelum ni, kalau kita ada satu line, di atas line ni ada satu point, kita boleh let another point on line. Let's say A0 equal to XYZ. XYZ. So vektor di atas line ini boleh dicari di antara dua point. Kita tahu nak cari dua vektor, kita ambil satu point, tolak point satu lagi, kita akan dapat satu vektor. So dua vektor yang selari, vektor di atas point ini, di atas line ini dengan vektor di atas line L1 ni, dua-dua adalah selari.
kerana garisan ni selari. So vektor dia pun selari. Okay, dan kita belajar sebelum ni, katakanlah sini vektornya kita tulis A, sini vektornya kita tulis V. So vektor A dan V ni dikatakan selari bila wujudnya satu skala T. Okay, bila wujudnya satu skala T, kita kata vektor A dan vektor V ni selari. So kita gunakan hubungan ini sebagai equation of line, persamaan garisan. Okay, equation of line. Okay, so sekarang kita kena cari dulu apa kita punya vektor A. Vektor A adalah vektor di antara 2 point di atas garisan. So awak tahu sebelum kita dah buat, tolak aja. X tolak dengan 1. Ini untuk I. Okay, plus Y tolak dengan negatif 2. Ini untuk J, plus Z tolak dengan negatif 3. Yang ini untuk K. So kita dapat dah ni vektor A. This one is vektor A. Okay, vektor A adalah vektor di atas garisan yang pertama yang melalui point this one. Okay, dan sekarang dia kata garisan ni parallel kepada garisan L1. So kita kena cari apa vektor untuk garisan L1. So macam mana awak nak cari vektor untuk garisan L1 daripada parametric equation yang diberi? Awak kena ingat yang vektor always a coefficient of T or S. Okay, dia adalah coefficient of T 3, 1. Kenapa? Sebab tadi kita tengok hubungan kan, vektor. Ni vektor. So vektor akan selalu berada dengan T. Okay, vektor akan selalu berada dengan T. So sekarang ni, kalau awak nak ambil vektor daripada persamaan parametric equation, awak just ambil coefficient of T je. 2, 3, 1. So maksudnya vektor V kita adalah 2I tambah 3J tambah 1K. Okay, ini daripada parametric equation. So katakanlah kita nak cari vektor daripada line tu. Macam mana nak ambil? Ambil yang dekat S. 5, 1, negatif 3. Okay, so vektor untuk garisan kedua, katakanlah kita guna W adalah 5I tambah J tolak 3K. Okay, yang duduk dengan T ataupun yang duduk dengan S. S dan T ni sebenarnya benda yang sama, skala. Cuma kita nak bezakan sebab dia ada line yang berbeza. Okay, so yang duduk dengan T, yang duduk dengan S ini adalah vektor. Ini daripada parametric equation. Tapi kalau awak ada Cartesian form of equation, okay, Cartesian form of equation, kalau untuk L1 ni Cartesian form of equation dia akan jadi X tolak 1 bahagi 2. Okay, jadi T sebagai subjek. Sama dengan Y bahagi 3 sama dengan Z bahagi 1. Okay. So ini adalah Cartesian form untuk line 1. So kalau daripada Cartesian form, yang mana satu adalah vektor, yang bahagian denominator directly 2, 3, 1 ini adalah vektor. Tapi kalau daripada parametric equation, macam mana awak nak cari vektor yang duduk dengan T, this one adalah vektor. Okay, so sama juga dengan line yang kedua. Kalau kita tukar dia jadi Cartesian form, dia akan jadi X over 5 equal to Y minus 5 over 1 equal to Z minus 5 over negative 3. So mana dia punya vektor? Denominator ni. 5, 1, negatif 3 is a vector. So ini cara kita nak baca vektor daripada Cartesian form dan juga vektor daripada parametric equation. Okay, so sekarang daripada parametric equation untuk line 1 kita dapat yang vektor dia adalah this one. 2I tambah 3J tambah K. So kita tulis kat sini. Okay, sama dengan T darab dengan 2I tambah 3J tambah K. So vektor dia. Okay, so bila kita expand this one, awak akan dapat 2IT 2TI tambah 3TJ tambah TK. Okay, so apa yang awak kena buat sekarang untuk dapat parametric equation adalah I samakan dengan I. So awak akan dapat
X minus 1. Okay, awak akan dapat X minus 1 equal to 2T. Kemudian yang J samakan dengan J. So awak akan dapat Y negatif dengan negatif plus 2 sama dengan 3T. Then the last one is yang K kita samakan dengan K. So kita ada dekat sini Z plus 3 equal to T. Okay. So ini adalah parametric equation, tapi kalau awak nak lagi cantik, parametric equation dia kena dalam form of X, Y dan Z. So kita pindahkan negatif 1 pergi sebelah. Okay, so sebelum tu soalan minta apa? Soalan minta Cartesian form, bukan parametric. Okay, so sekarang kita dah ada this equation. Macam mana nak dapat Cartesian form? Cartesian form awak kena jadikan T sebagai subjek. Okay, so pindahkan 2 ni pergi sebelah, dia akan jadi bahagi 2. So you have X minus 1 divided by 2 equal to, jadikan T yang ni sebagai subjek, so pindahkan 3 ke sebelah. Y plus 2 divided by 3 equal to, so this one T dah jadi subjek, so Z plus 3. So this is the Cartesian form of the equation for line yang parallel dengan line 1. Okay, so ini adalah cara untuk kita cari equation of line. Okay, so yang pertama awak kena cari vektor di antara 2 point, di antara 2 point atas line ni. Okay, so 1 point biasanya dia akan bagi, macam tadi dia bagi negatif 1, negatif 2, negatif 3. 1 point lagi ni kita assume dia adalah X, Y, Z generally. So awak cari vektor antara 2 point, nak cari vektor antara 2 point, tolak aje X tolak 1, Y tolak negatif 2, Z tolak negatif 3. Dapat dia punya vektor dekat sini. Okay, dan bila dikata parallel kepada satu line yang lain, so awak kena cari apa vektor di atas line ni. So awak tulis dalam bentuk macam ni. Okay, vektor A yang awak cari tadi sama dengan skala T darab dengan vektor V. So kita akan dapat equation of line daripada situ. Alright, so itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua, dia suruh kita cari the point of intersection of line 1 and line 2. Okay, sekarang kita ada dua line. Okay, so saya copy dulu equation of line ni. So saya copy dulu equation of line. This is equation of line. Okay. Line 1 and line 2. So sekarang dia kata cari intersection point of L1 and L2. Okay kelas. So L1 dengan L2 ni ada intersection point, maksudnya dia mungkin berserenjang macam ni. Ada intersection point. So katakanlah this one is L1, this one is L2. Okay. So equation yang awak ada ni untuk X equal to 1 plus 2T, Y equal to 3T, Z equal to T ni adalah equation untuk nilai X, Y, Z for line 1. Dan this one adalah equation untuk nilai X, Y, Z for line 2. Okay, so sekarang ni kalau awak tengok intersection point of line 1 dengan line 2 ada dekat sini, di mana intersection point ni adalah nilai X, Y, Z yang sama. Okay, L1 pun nilai X, Y, Z dia itu, L2 pun nilai X, Y, Z dia nilai yang sama juga. Sebab tu dia intersect, dia berjumpa. Okay, sebab nilai X, Y, Z dia sama. Contohnya X dia 1, Y dia 2, Z dia 3. L2 pun 1, 2, 3. So dia berjumpa pada titik 1, 2, 3 sebab dua-dua ada nilai yang sama. Okay, so intersection point adalah nilai yang sama untuk L1 dan L2. So apa dia nilai X untuk L1? Nilai X untuk L1 adalah 1 tambah 2T. So dia sama dengan nilai X untuk L2. So apa dia nilai X untuk L2? 5S sama dengan 5S. Ini equation pertama. Dia punya point Y pun sama. So apa dia point Y untuk L1? So point Y untuk L1 adalah 3T. Dia sama dengan point Y untuk L2. So point Y untuk L2 is 5 plus S. So sama dengan 5 plus S. So dapat equation nombor 2.
Okay. Dan intersection point nilai Z pun sama. So apa nilai ZL1? Nilai ZL1 adalah T. Apa nilai ZL2? Nilai ZL2 adalah 5 minus 3S. So awak dapat equation yang ketiga. Okay. So bila awak dah dapat equation ni, kita punya aim adalah untuk cari apa nilai T dan apa nilai S. Okay. So kalau awak tengok equation yang ketiga ni, dia bagi tahu T sama dengan 5 tolak 3S. So kita gantikan T dalam kita gantikan dalam equation yang kedua dengan equation yang ketiga ni, yang pertama ni, T dia kita gantikan dengan ni 5 tolak 3S sebab kita dapat daripada equation yang ketiga. So, kita gantikan dalam equation yang pertama dulu, so awak akan dapat 1 tambah 2 darab 5 tolak 3S. Okay, T ni sama dengan 5 tolak 3S sama dengan 5S. So awak akan dapat 1 tambah 2 darab 5, 10. 2 darab negatif 3S is negatif 6S sama dengan 5S. Okay, 1 tambah 10, 11. So, pindahkan negatif 6S ke sebelah jadi positif. So, awak ada 11S. So, S sama dengan 11 bagi 11. S sama dengan 1. Ini awak ganti dalam equation nombor 1. Sekarang awak ganti T sama dengan 5 tolak 3S dalam equation nombor 2. So, awak akan dapat 3 darab 5 tolak 3S sama dengan 5 tambah S. Okay, so 3 darab 5, 15. 3 darab negatif 3S, negatif 9S sama dengan 5 tambah S. Negatif 9S buat pergi sebelah jadi positif. 5 buat pergi sebelah jadi negatif. So 15 tolak 5 sama dengan S tambah 9S. So 10 sama dengan 10S. S sama dengan 10 bagi 10 sama dengan 1. Awak dapat nilai S adalah 1. Sama je dua-dua. Dia kena dapat sama. Kalau dapat berbeza maksudnya salah. Okay, sekarang kita dah tahu S sama dengan 1. Macam mana kita nak cari T? Kita gantikan dekat sini. Nilai S. Kita dah tahu S kita 1. Okay, so T sama dengan 5 tolak 3 darab S. S kita 1. So T sama dengan 5 tolak 3 sama dengan 2. So kita tahu sekarang nilai S sama dengan 1. Nilai T sama dengan 2. Apa maksud dia ni? Maksud dia, nilai T sama dengan 2 dengan nilai S sama dengan 1 akan memberi awak point X, Y, Z kepada L2 dan kepada L1. So, kita cari. Okay. So, sekarang L1 untuk nilai X equal to 1 tambah 2T. Untuk nilai Y equal to 3T. Dan untuk nilai Z equal to T. Okay, dan kita dah tahu T kita sama dengan 2. Cuba awak gantikan dekat sini, awak akan dapat 1 tambah 2 kuat darab dengan 2. So, awak dapat 5. So, Y sama dengan 3 darab 2. So, awak dapat 6. Z sama dengan T. T awak adalah 2. So, awak dapat point dia. Point X, Y, Z dia adalah 5, 6, 2. Itu untuk L1. So, sekarang kita tengok L2. L2 X kita 5S. So, untuk L2, X kita adalah 5S. Y kita adalah 5 tambah S. Dan Z kita adalah 5 tolak 3S. Okay. So, S kita dah tahu equal to 1. Gantikan ke sini. So, X sama dengan 5 darab 1 sama dengan 5. Y sama dengan 5 tambah S. S kita 1. So, Y sama dengan 6. Z sama dengan 5 tolak 3S. So, S kita 1. So, 5 tolak 3 is 2. So, awak dapat point X, Y, Z adalah 5, 6, 2. So, awak tengok sekarang untuk L2, 562. Untuk L1 pun 562. Kenapa sama? Because this one is the intersection point. Point of intersect mestilah sama kedua-duanya. Okay, so inilah point of intersection. Di mana nilai S sama dengan 1, nilai T sama dengan 2 ni yang akan memberi awak point of intersection. Okay, so bila kita nak cari point of intersection, kita samakan X. X untuk L1 sama dengan X untuk L2. Y untuk L1 sama dengan Y untuk L2. Z untuk L1 sama dengan Z untuk L2. So, awak akan dapat 3 equation ni. Dah dapat 3 equation ni, awak kena cari apa nilai T, apa nilai S. Lepas tu gantikan saja T dan S ke dalam parametric equation of the line ni. So, awak akan dapat intersection point. Okay, so awak akan dapat intersection point. So, this one is the intersection point of the line. 5, 6, 2. Okay.
Dia mesti dapat sama. Kalau dapat berbeza, maksudnya awak ada salah somewhere lah. Alright. So kita tengok soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir dia suruh kita cari equation of plane determined by L1 and L2. Okay kelas. So tadi kita ada L1 dan L2. So bila L1 dan L2 dia berserenjang, okay, dia membentuk plane. Plane ni adalah satah. Okay, dia membentuk plane. Okay, garisan L1 dan L2 ni dia membentuk satu satah ataupun satu permukaan flat surface. Okay. Sekarang kita nak cari equation of plane. Equation of plane ini yang warna hitam ni plane lah, satah. Okay, permukaan yang rata. So kita nak cari equation of plane yang terbentuk daripada L1 dan L2. So kalau awak masih ingat nak cari equation of plane, dia punya formula adalah vektor. Okay, vektor di atas plane kita tulis sebagai katakanlah P not P. Okay, vektor di atas darab dengan, it's not darab, normal vector to N. N ini adalah normal vector. Dot product kepada normal vector ni, dot product kepada normal vector mesti dapat sama dengan kosong. Kenapa? Okay, apa dia normal vector? So katakanlah kita ada satu garisan, kita ada dua garisan. Okay, kita ada dua garisan. Ini garisan pertama, ini garisan kedua. Okay, normal vector adalah garisan ataupun vektor yang naik ke atas. Naik ke atas. Ni kita panggil dia normal vector, berserenjang. Okay, dia adalah vektor yang berserenjang. This one is the normal vector, vektor yang berserenjang. So macam mana kita nak cari normal vector kalau kita ada garisan U dengan V adalah dengan kita buat dia punya cross product. U cross dengan V, okay, awak akan dapat vektor yang berserenjang yang ni. Okay, so sebelum awak nak dapat vektor yang berserenjang, awak perlu tahu apa dia vektor U dan apa dia vektor V. So sekarang ni kita ada line 1. Let's say this one is line 1 and this one is line 2. Okay, so kita nak satu vektor yang naik ke atas. Okay, dia naik ke atas ni. So maksudnya kita kena cross product vektor line 1 dan vektor line 2. Untuk kita dapat vektor N. This one is vektor N. Okay, sebab untuk cari equation of plane kita perlukan vektor N. So, apa dia vektor line 1? Saya dah cakap awal-awal tadi, nak cari vektor kita tengok daripada T. Okay, so awak punya vektor untuk line 1 adalah 2I tambah 3J tambah K. Dan awak punya vektor untuk line 2 adalah 5I tambah dengan J tolak dengan K. Okay, so kita ambil ni dia. Kita ambil nilai vektor ni. So ni dia vektor. Saya copy kejap. Okay, so untuk line 1, vektor kita adalah 2I tambah 3J tambah K. So katakanlah saya tulis line 1, vektor dia U. So U adalah 2I tambah 3J tambah K. Dan untuk line 2, vektor dia katakanlah saya tulis V. So V adalah 5I tambah J tolak 3K. Sekarang kita nak cari normal vektor. So kita kena buat cross product. Okay, so cross product antara U dengan V adalah I, J, K. Okay, so kita punya U ada 2, 3, 1 dan kita punya V adalah 5, 1, negatif 3. So kita kena cari cross product. So macam mana nak cari cross product? Cancel the first row and the first column. So awak akan cari determinant of 3, 1, 1, negative 3. Okay, this one is 4I. Okay. Then kita cancel the first row and the second column. So bila kita cancel the first row and the second column, don't forget that dia punya sign adalah negatif. Dia selang positif, negatif, positif. So this one is negative. Okay, determinant of 2, 5, 1, negatif 3. This one is 4J. Plus, kita cancel pula the first row and the third column. Okay, so we are finding the determinant of 2, 3, 5, 1. Ini 4K. Okay, so nak cari determinant 3 darab negatif 3, negatif 9. Tolak dengan 1 darab 1. Okay, this one is 4I. Tolak. 2 darab negatif 3, negatif 15. Negatif 6.
2 darab negatif 3 is negatif 6. Tolak dengan 1 darab dengan 5 is 5. Okay. J tambah dengan 2 darab dengan 1 is 2 minus 3 darab dengan 5 is 15. This one is 4. Okay. Okay, so you have here negative 9 minus 1 is negative 10i. Negative 6 minus 5 is negative 11. Negative dengan negative positive 11j. Okay, dan 2 minus 15 is negative. So negative 13k. Okay, so awak dapat this one is the vector. Normal vector. Okay, normal vector maksudnya vector yang berserenjang yang naik ke atas. So this one is the normal vector. 10i negatif 10i tambah 11j tolak 13k, ini adalah n. Okay, so sekarang kita nak cari equation of plane, kita perlukan P naught. Okay, so P naught P ni adalah vektor yang ada di atas line. So nak cari P naught P, awak perlukan satu point. Tadi kita dah cari point intersection point 562. So kita guna je intersection point ni. So awak akan dapat vektor dia x minus 5. Ini untuk I. Plus dengan y minus 6. Ini untuk J dan Z minus 2. Ini untuk K. Okay, so awak akan dapat vektor dia. So P naught P adalah X minus 5 untuk I plus dengan Y minus 6 untuk J. 562. Okay, dan plus dengan Z minus 2 untuk K. Okay, so awak buat dot product dengan N. So this one is N. Negatif 10i tambah 11j tolak 13k kena dapat sama dengan kosong. So ini adalah equation of plane. Macam mana nak buat dot product? I darab dengan I. Okay, so awak akan dapat negatif 10 darab dengan x tolak 5 tambah j darab dengan j. Okay, so awak akan dapat 11 darab y tolak 6 tambah K darab dengan K. So awak akan dapat negatif 13 darab dengan Z tolak 2 sama dengan kosong. Okay, so ini adalah dot product between P naught P. P naught P ni adalah vektor di atas line. Okay, dan ini adalah N. Vektor yang kita cari tadi cross product. Okay, so kita nak buat dot product. So dot product I darab dengan I, J darab dengan J, K darab dengan K. So awak dapat dot product. So just expand. Okay, so awak akan dapat negatif 10x tambah 50 tambah dengan 11y tolak dengan 66 tambah dengan negatif 13z. So tambah dengan tolak jadi tolak. Okay, tolak 13z. Negatif 13 darab negatif 2 is plus 26 equal to 0. Okey, 50 tolak 66 negatif 16. Negatif 16 tambah 26 adalah 10. So you have negatif 10x tambah 11y tolak 13z tambah 10 equal to 0. Okay, so you have negatif 10x plus 11y minus 13z equal to negative 10. So this one is the equation of plane. Okay, so untuk cari equation of plane, awak kena buat P naught P di mana this one is the vector on the line. Darab dengan normal, bukan darab, dot product dengan normal vector. Okay, dot product dengan normal vector equal to 0. So ini adalah equation yang awak akan guna untuk cari equation of plane. Alright, so ini adalah untuk soalan nombor 3 tadi. Dia suruh cari equation of plane. Okay, so class, untuk equation of plane, so bila kita ada 2 point, okay, so kita akan buat cross product untuk cari normal vector yang naik ke atas ni. So untuk vector di atas line, awak boleh guna sahaja intersection point. Sebab untuk vector di atas line, dia perlukan any point. So kita boleh ambil je mana-mana point sebenarnya. Tapi kita dah tahu satu point. One of the point adalah intersection point tadi 562. That's why saya guna 562. Okay, dan another point is the general point which is x, y dan z. So nak cari vector, just tolak lah. X tolak 5, y tolak 6, z tolak 2. That's why kita dapat yang this one. This one. Okay. So, ini adalah untuk mencari equation of line and equation of plane.
Okay, di mana equation of line and equation of plane ni akan masuk juga dalam test esok. Okay, bersama dengan Taylor series expansion. So, I guess all of you boleh buat revision untuk test esok pada kelas esok. Alright, so if you have any problems or ada soalan atau nak suruh saya check jawapan, boleh message saya pada bila-bila masa. Okay, sekejap lagi saya minta awak masuk dalam GC. Lepas ni saya akan set attendance kat GC, masuk dalam GC dan respon pada attendance untuk kelas hari ni. So, saya rasa kelas hari ni adalah kelas terakhir untuk kita punya subjek. Okay, because tomorrow you will use the class time to do revision. So, I'm really sorry kalau saya ada buat kesalahan sepanjang mengajar awak through ODL ni. Okay, because this one is the kita tak ada peluang pun nak kenal. Kita tak kenal pun awak siapa, awak pun tak kenal saya. So, saya minta maaf kalau ada kekurangan kat mana-mana dalam pengajaran saya, tersilap kata ke apa. Okay, so saya wish you all good luck. So, please ask me kalau you ada question apa-apa. So, kalau untuk hari ni ada apa-apa soalan tak? Tak ada, doktor. Okay, so kejap lagi saya akan masukkan recording ni dalam YouTube dan saya akan maklumkan kalau dah upload. So mungkin dalam petang. Okay, so you can refer to the video for today. So thanks everyone for today class. Good luck. Assalamualaikum. Thank you, Doctor. Thank you, doktor. Alright, Thank you, Doctor. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you. Thank you, Doctor. Doktor. Thank you.